Assalamualaikum dan hai. Kembali lagi kita ke siri Cikgu Python. Baiklah, kali ini kita akan meneruskan tutorial asas pengetucaraan Python. Di episod kedua ini, apa yang kita akan pelajari ialah user input, boolean, logical operator, dan if-else statement. Okey, mari teruskan. Untuk topik yang pertama, kita akan mempelajari tentang input pengguna. Okey. Selain daripada nilai variable yang hard-coded, kita juga boleh meminta pengguna untuk memberi nilai input kepada variable. Apa itu hard-coded? Saya bagi tahu. var1 sama dengan 1, 2, 3. Okey, ini hard-coded. Maksudnya, variable ni kita dah letakkan nilai siap-siap. Kita tidak minta daripada pengguna. Okey. Kalau kita run, macam biasa dia apa? Okey, kalau katakan variable ni kita nak nilainya diberi oleh pengguna, kita perlu letakkan input. Okey, input dalam kurungan letakkan arahan. Contoh, masukkan nombor. Jadi, ini arahannya di sini. Kita letaklah 1, 2, 3, 4, 5. Dan tekan enter. Okey, program berhenti. Okey, pasti anda tertanya-tanya. Apakah jenis data type var1? Okey, mari kita lihat type var1 1, 2, 3. Type-nya adalah string. Jadi, kalau macam biasa, katakanlah kita nak buat calculator yang mudah. Kita buat dua variable. Nombor 1 sama dengan input. Masukkan nombor pertama. Dan untuk yang kedua, masukkan nombor yang kedua. Dan kedua-duanya kita akan tukar data type daripada string kepada int. Jadi jumlah sama dengan int nombor 1 tambah int nombor 2. Dan kita print jumlah. Jadi letakkan 1. Kemudian nombor yang kedua, letakkan 2. Dapatlah 3 di sini. Seterusnya, untuk topik yang kedua, kita akan belajar tentang jenis data boolean dan juga ekspresi logik. Okey, kalau anda masih ingat, dalam siri yang pertama kita ada mempelajari tentang integer, float dan string. Kali ini, mari kita berkenalan juga dengan jenis data boolean. Okey, boolean hanya ada dua nilai. Yang pertama adalah true. Yang kedua adalah false. Okey. Sebelum kita teruskan kepada operator, mari kita cuba di sini. Katakanlah saya letakkan nama var boolean sama dengan true. Dan kalau kita print var bool, ya, dia akan print true juga. Kalau true, okey, name error. Kenapa name error? Kerana true mesti dalam huruf besar. True ataupun false. Okey, kalau huruf kecil dia akan jadi error juga. Okey. Untuk rujukan, true dan false adalah reserved word. Okey, senang cerita. Dalam programming, ia sangat case sensitif. Saya reserve word. Okey, saya tak ada nota di sini. Jadi kita akan tanya Google. Okey, reserve word in Python. Okey. Kalau anda lihat sini, ada banyak reserve word dan anda boleh lihat di sini. Contohnya and, as, except, break dan sebagainya. Jadi reserve word ini kita tak boleh gunakan sebagai nama variable. Seperti contoh var bool, kita tak boleh gunakan contoh false huruf besar sama dengan ABC. Tak boleh, dia akan jadi error. Dia kata syntax error, cannot assign to keyword sebab dia reserve keyword. Okey. Okey, mari kita lihat pula kepada ekspresi logik. Okey, kita perlu rujuk pada jadual di bawah ini. Okey. Kalau anda lihat simbol ini
Ini bermaksud A lebih besar daripada B. Dan simbol ini pula lebih kurang daripada B. Dan simbol yang ini ada sama dengan di tepi. Maksudnya ia A lebih besar atau sama dengan B. Okey, untuk sama dengan, ia sama, maksudnya A tu sama dengan B lah. Tapi dia ada dua kali sama dengan tu. Dan kalau ada tanda seru di sini dan ada tanda sama dengan, maksudnya ia tidak sama. Tanda seru tu adalah untuk no. Okey. Mari kita cuba. Kita akan print satu statement. Katakanlah 10 lebih kecil daripada 5. Betul atau tidak? Salah kan? Kalau 10 lebih besar daripada 5, betul. Okey, katakanlah 10 sama-sama dengan 5. Salah. Kalau 10 lebih besar dan sama dengan, ia akan betul lah sebab 10 memang lebih besar daripada 5. Okey, nampak macam tak logik. Jadi mari kita cuba dengan variable pula. Katakanlah variable pertama, variable ketiga lah sebab kita ada variable pertama tadi. Variable ketiga kita letakkan nilai 10. Variable yang keempat kita letakkan nilai 100. Adakah kita akan print, adakah var3 lebih besar daripada var4? Salah kan? Okey. So nilai false ni sebenarnya adalah boolean. Yang ini adalah boolean. Okey, nampak macam tak logik lagi. Kita letakkan nilai ini dalam syarat. Okey, kalau syarat katakan ini syaratnya variable 3, lebih besar daripada variable 4. Kita akan print syarat false. Okey. Katakanlah kita minta username dan juga password. Username sama dengan input daripada pengguna. Username user lah, username. Dan kita minta password. Okey. Kita letakkan syarat username sama-sama dengan password. Kita print syarat. Kita lihat adakah sama atau tidak. Katakanlah username kita ABC, password pun kita letak ABC juga. Jadi kalau kita print, nilainya true. Okey. Sekarang mungkin nampak macam tak ada something yang kita boleh macam faham daripada syarat ini. Okey, di situlah macam bagaimana kita akan gunakan statement di sini, copy, dalam if-else statement. Okey, apa itu if-else statement? If-else statement, if adalah reserve word untuk melihat syarat itu true atau false. Okey, untuk if, katakanlah if syarat sama-sama dengan, katalah ABC, sama dengan true. Okey, baru kita akan print username dan password sama. Okey, kita run. Ya, sama. Sebab apa? Sebelum ni true kan? Jadi, kalau tak sama, else. Print username dan password valid. Okey. Kita run lagi. Dia takkan print nilai ini. Yang ini. Sebab apa? Sebab syarat di atas ini adalah true. Okey, mari kita mulakan lagi sekali. ABC. DEF. Dia akan print false. Jadi kalau kita run balik statement yang ini, dia akan print username dan password valid. Okey, ini adalah contoh bagaimana sistem password dan juga username disemak sebelum anda menghantar
username dan password untuk didaftarkan dalam sesebuah sistem. Okey, ini adalah salah satu contohnya. Okey, selain itu untuk shorthand, maksudnya shortcut lah. Kalau kita tak syarat pun, ia masih berfungsi. Okey, katakanlah if true, else also of course false kan. Dia akan print di sini. Kalau if false, dia akan print statement username valid. Jadi itulah bagaimana kita memahami hubungan antara boolean dan juga if-else statement. Okey, macam mana pula kalau kita ada syarat yang berbeza? Sebagai contohnya, kita ada latihan di sini. Saya tekankan pada contoh lah. Kalau latihan macam untuk anda cuba sendiri. Okey. Contoh di sini. Kita akan bina program untuk menyemak markah dan grade peperiksaan mengikut syarat. Contoh, grade A mestilah markahnya 80 dan ke atas. Grade B 60 dan ke atas. Dan seterusnya. Jadi macam mana kita nak buat? Kita pertama sekali, kita akan buat variable yang meminta user input. Okey, user input markah. Okey. Jadi kita akan namakan markah sama dengan input. Masukkan markah anda. Okey, macam kita dah tengok tadi, yang kita tukar data type, kan kita ada int macam ni kan. Kita juga boleh buat terus daripada variable int, kita akan tukarkan dalamnya input menjadi int. Okey. Dan seterusnya kita akan bandingkan markah. Jadi, di sinilah kita akan gunakan if-else statement. Jadi, if markah lebih dan sama dengan 80, kita akan print grade A. Okey? Dan else, kita akan print, kita nak buat apa? Di sini kita bukan ada satu saja nilai selain daripada 80. Kita ada juga B, C, D dan E. Okey, untuk itu kita akan tukarkan else ini dengan elif. Elif merujuk kepada else if. Elif letakkan syarat di dalamnya, markah lebih dan sama dengan 60. Grade ni adalah B. Tada! Okey. Akhir sekali kita akan letakkan grade E untuk else. Maksudnya kalau dia bukan 80, dia A. Kalau dia bukan 80, dia bukan 60, dia bukan 45 dan dia bukan 21. Tapi selain daripada itu, dia adalah grade E. Jadi mari kita cuba. Grade under E. Okey. Program dah berhenti di sini. Jadi untuk mengulanginya, kita akan klik lagi sekali. Grade A. Okey, cuba lagi nilai lain. 55. Grade C. Okey, sebab apa? Sebab 55 ini lebih daripada 45. Tapi dia tidak lebih daripada 60. Dia tak lebih daripada 80. Jadi, dia akan print statement di sini. Baiklah. Setakat itu saja untuk kali ini. Untuk siri yang akan datang, saya akan memperkenalkan kepada anda tentang topik yang baru, iaitu topik loop ataupun dalam bahasa Melayunya pengulangan. Okey. Kalau anda lihat tadi, kita kalau nak minta kita nak check markah tadi, kita kena run banyak kali kan? Okey, di sini akan datang, kita akan tunjukkan bagaimana program akan terus berjalan selagi mana kita tidak meletakkan syarat untuk ia berhenti dan kita boleh terus menyimak markah banyak kali. Nantikan pada minggu hadapan. Sekian, terima kasih.